African grey parrot. Lizard. Alligator. Alligator. Alpaca. Sheep. Leopard. Moose. Anteater. Lizard. Antelope. Ape. Panda. Raccoon. Sheep. Bat. Buffalo. Antelope. Cow. Zebra. Cat. Chicken. Cow. Dog. Bat. Falcon. Dove. Dove. Duck. Elephant. Falcon. Guinea pig. Horse. Tiger. Leopard. Lion. Alligator. Lizard. Moose. Owl. Panda. Penguin. Guinea pig. Pig. Rabbit. Rabbit. Pig. Rabbit. Rhinoceros. Raccoon.
Rooster. Cow. Sheep. Leopard. Tiger. Chicken. Rooster. Turkey. Zebra.